Thank you.
Ini kerja apa ni? Ini.
Kami sa kutraga pa. Kanya ka di ko siya yan. Ayun, iba. Tawa. Kajro? Tara yung ligado. Yan ko. Kaya yung bahaya! Kung manaw na rin. Ah,
Kalau nak subscribe tu. Ya, ale ale. Ayo pergi dah kena. Pergi. No, no. Oh.
Ah!
Jangan, jangan, jangan.
Hey,
Yeah.
Gracias.